بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وَمَن يُطِعِ ٱللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ ٱللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدِيثِ هَدِيثُ مُحَمَّدٍ صَلَّى ٱللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ ٱلْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي ٱلنَّارِ إخوة وأخوات رحمني ورحمكم الله كي سنبون kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairi Ibad pada kisah bagaimana kedatangan puak Bani Tamim bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah Nabi menyerang menyerang kabilah mereka. Nabi menghantar Uyainah bin Hasin. Ketika itu Uyainah bin Hasin datang untuk uh, mengambil uh, ketika itu Nabi sallallahu perintahkan soalan sahabat untuk mengutip zakat. Kemudian datang puak Bani Tamim dia halang dan Nabi sallallahu menghantar Uyainah bin Hasin untuk menyerang mereka. Setelah mereka diserang dan ditawan, kelompok ini datang jumpa dengan Nabi SAW. Kabilah ini datang jumpa Nabi SAW datang jumpa nabi nak minta supaya dilepaskan anak-anak mereka dan juga apa dan juga tawanan-tawanan mereka. Lalu mereka pun memberilah ucapan-ucapan pembukaan ketika dalam ketika bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut. Segera turun ayat yang uh, bila nak jumpa nabi mereka pun Nabi ketika itu nak solat Zuhur. Nabi Nabi melewatkan. Nabi menangguhkan perjumpaan dengan mereka dan Nabi solat Zuhur dulu. Dan ketika itu mereka pun marah kenapa Nabi seolah-olah melewatkan perjumpaan dengan mereka dan panggil-panggil Nabi terjerit-jerit memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya turunlah ayat dalam surah al-hujurat tu innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruj ilaihim lakana khayran lahum kalau lah sesungguhnya perbuatan mereka memanggil kamu min wara'il hujurat di sebalik hujurat itu dengan suara yang tinggi aktsaruhum kebanyakan mereka ini la yaqilun tidak berfikir walau annahum sabaru kalau mereka itu bersabar hatta takhruja ilaihim singgilah kamu keluar kepada mereka lakana khairul lah pernah berlaku dialog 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 antara an, dialog antara nabi SAW dengan mereka dan kemudian nabi perintahkan uh, thabit bin qais syammas untuk memberi ucapan dan juga berlakulah apa yang nabi suruh perintahkan supaya siapa uh, Hassan hasan bin thabit untuk meng, uh, apa mendendangkan syair mendendangkan syair untuk membalas ucapan-ucapan mereka ini yang kita telah pelajari pada kuliah yang lepas dan sangat banyak faedah daripada ucapan Thabit bin Qais Asy-Syamsi. Barakallahu fikum. Naam, hari kita masuk pula. Nah, kemudian Bani Tamim inilah masuk Islam yang kita bincang sebelum ni. Tariq bin Hajib dah pergi ucapan yang kita bincang juga dah baca kemudian uh, pasukan Qusbah dan kita kena tahu kemudian ketika itu masuklah Islam Bani Tamim masuk Islam uh, Bani Tamim tersebut masuk Islam dan disebabkan itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas itu Nabi suka Bani Tamim ni kemudian lepas Bani Tamim masuk Islam lepas mereka dah dengar syair Hassan bin Thabit mereka dengar ucapan-ucapan Thabit bin Qais al-Shamas ha, Ucapan Thabit al-Qais bin Shamas ini Ucapan yang sangat bagus Yang kita uh, baca pada kuliah lepas Akhirnya Bani Tamim masuk Islam ha, Sebab itulah kemudian Bani Tamim ini telah menjadi Satu kabilah yang sangat dipuji oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Betul Abu Hurairah radhiyallahu anhu Dalam hadis sahih Saya lakukan oleh sahih Muslim Dia kata Uhibbu Bani Tamim li thalath La azalu uhibbu Bani Tamim di Dia kata aku sentiasa, aku sekarang ni masih lagi mencintai Bani Tamim kerana tiga perkara dia kata. Aku mencintai Bani Tamim kerana tiga perkara. Pertama kerana hum asyaddu ummati 'ala dajjal Dan kerana Nabi kata Bani Tamim inilah ialah asyaddu ummati 'ala dajjal mereka ialah bani satu kabilah yang sangat tegas menentang Dajjal. Sejak so, mereka masuk Islam, pada tahun ke-8 Hijriah ini. Mereka terus terus menerus menjadi satu kabilah yang sangat kuat mempertahankan Islam, sangat tegas mempertahankan Islam Bani Tamim. Okay. Dan berkata, hum asyaddu ummati ala dajjal hum asyaddu ummati ala dajjal. Mereka adalah orang paling tegas menentang dajjal. Yang kedua, bila datangnya harta zakat daripada Bani Tamim. Ternyata sebelum ni mereka halang harta zakat lepas tu kemudian mereka sendiri yang bayar zakat kepada Nabi. Nabi puji Bani Tamim ni dia kata "Hadihi sadaqatu qaumina". Ini adalah sedekah daripada kaum kita. "Hadihi sadaqatu qaumina". Ini sedekah daripada kaum kita. Maksudnya apa? Nabi menisbahkan, Nabi sebut Bani Tamim itu sebagai kaum kita. Maksud kaum kita maksudnya dia kata geng kita. Kaum kami. Sedangkan Qabilah lebih beza Kaum kita hadi selagat kemudian ketika sebelum itu kan perang bila perangan Aisyah dapat harta rampasan antara dirampas. itu ialah seorang hamba perempuan nabi kata kepada Aisyah iktiha bebaskan hamba perempuan ini fa innaha mu'minah kerana mereka itu telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala setelah itu bebaskan Bani Tamim Siapa Bani Tamim zaman sekarang okey Bani Tamim zaman sekarang Bukannya Tamim Tanah Melayu Tuan-tuan Saya tekankan sekali lagi Ini adalah satu bentuk Salah faham yang sangat besar Yang dibawa oleh Seorang ustaz Selebriti Dia kata apa Dia kata Bani Tamim Ialah Tak Tanah melayu. La Hada Laisa Bisahih Bani Tamim Bani ma'ruf Dari Kabilah Mudar Dari Nabi S.A.W ha, Bertemu dengan Nabi S.A.W Pada atuknya Mudar Satu Bani Tamim sama sekarang ialah itulah dia Al-Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dan kabilah-kabilahnya. Al-Syekh Muhammad Abdul Wahab dan juga keturunan-keturunan itu mereka daripada Bani Tamim. Al-Syekh Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman At-Tamimi rahimahullahu taala. Dan kita tengok benar ucapan Nabi. Ucapan Nabi ini telah menjadi kenyataan. Ha, ini termasuk dalam mujizat Nabi SAW. Nabi kata, Hum asyadu ummati ala dajjal. Mereka ialah orang yang paling tegas menentang dajjal. Dan sekarang dajjal belum keluar lagi. Tapi dah keluar dajjal apa? Dajjal kecil. Sebab Nabi sebut, dajjal. Dajjal dajjal kecil. Dah banyak dajjal kecil zaman sekarang. Ha, saya, kunu um, saya kunu fi ummati. Akan ada pada umatku nanti. Dajjaluna kazzabun. Dajjal-dajjal. Maksud Nabi pakai istilah plural. Dajjaluna kazzabun. Penipu-penipu bi bihadis dia akan bawa kepada kamu ahadith malam tasma'un antum la'abukum yang dia akan bawa ajaran-ajaran yang kamu tak pernah dengar dan ayat-ayat kamu tak pernah dengar itu ayat-ayat sahabat tak pernah dengar maka jauhilah. Yang kita tengok zaman sekarang kuat kelompok-kelompok yang paling kuat menentang dajal-dajal ni alhamdulillah rabbil alamin al-syekh Muhammad Wahab dan juga orang yang graduate daripada madrasah Syekh Abdul Wahab. Yang graduate daripada madrasah maksudnya ialah orang yang mengkaji orang yang mengikuti perjuangan dia, mengikuti dakwah tauhid, mengikuti dakwah kepa kembali kepada Quran dan sunnah, dakwah menentang golongan bina'ah dakwah dakwah dalam menentang golongan yang cuba mengubah ajaran Nabi SAW dan alhamdulillah kita tengok kesannya ha, telah sampai ke bumi kita maka wujudnya pendakwah-pendakwah dai-dai guru-guru ustaz-ustaz yang graduate daripada uh, bangsa-bangsa mesti-mesti yang mengikut manhajnya ha, kaedahnya Asy-Syaikh Abdul Wahab ini manhaj nabi manhaj salafun salih mereka golongan yang paling kuat menentang lejal. golongan yang paling kuat menentang hadis palsu golongan yang menentang golongan yang membawa ajaran kesesatan syirik bidah dan lain-lain alhamdulillah rabbil alamin lihat datang kepada Allah daripada suatu kabilah yang asalnya menentang Islam telah menjadi suatu kabilah yang telah memperjuangkan Islam barakallahu fikum jadi semoga Allah Subhanahu taala menjadikan umat kita ini umat yang mengikuti seperti Bani Tamim ini. Mungkin sekarang ini Allah kita masih lagi tak kenal sunnah. Mungkin menentangnya kita berdoa kepada ah Allah Subhanahu SWT satu hari nanti Allah tak jadikan umat kita di Malaysia ini orang yang paling kuat mengikuti sunnah Nabi SAW mempertahankan akidah tauhid mempertahankan manhaj salafun salih wallahu taala alam bisawab kedatang pula kedatangan pasukan Qutbah bin Amir bin Hudaidah menuju ke menuju Bani Khazam pasukan tersebut dikirim pada bulan safar tahun ke-9 hijriah. Ini saat mereka berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam <tuh> bin Amir bersama 20 orang menuju perkampungan Bani Khaz'am di bagian Tabalah. Beliau memeritakannya untuk menyerang dari segala penjuru. Pasukan tersebut keluar mengenderai 10 ekor unta saling bergandingan mereka selalu menangkap seorang dan menginterogasinya. Namun, orang tersebut menutup mulut. Tak nak cakap. Bahkan dia berteriak dan peringatkan penduduknya. Pasukan tersebut lalu memenggal lehernya. Mereka kemudian berdiam hingga penduduk tersebut tertidur. Lelap. Lalu pasukan itu menyergap mereka dari segala arah. Mereka lalu berperang dengan dahsyatnya sehingga di antara dua belah pihak terdapat banyak korban. Kutubah bin Amir berhasil membunuh yang didapatinya. Selanjutnya mereka menggiring untuk, untuk musuh dan wanita dan juga kambing-kambing menuju ke Madinah. Naam. Haji harta rampasan perang. Dan kita kena ingat dalam Islam harta rampasan perang ni halal. Wa uhil wa uhillat liya al-ghana'ib kata Nabi sallallahu yang tadi waktu itu khamsan lam yu'tahunna min al-ahad min al-anbiya'i qabli aku diberi lima perkara yang tidak diberi kepada salah seorang daripada nabi-nabi sebelumku antara lima perkara tersebut nabi kata wa uhillat al ghanaim ha? dan dihalalkan bagiku ghanaim hatta dalam bencana perang. Nabi kata waju'ila ar-rizqi tahta dhilli rumhi. Dalam hadis belakang, Nabi kata waju'ila ar-rizqi tahta dhilli rumhi, jadi rezekimu di bawah di bawah di bawah bayangan sayapku. Di bawah lembayung sayapku. Boleh kita kata macam tu juga. Maksudnya bukan sayapku di bawah lembayung pedangku. Maksudnya rezeki daripada al qanimah halal. Sebab tu ada satu syekh Syekh uh, Salih Al-Munajid. Dia pernah buat satu. Dia tanya soalan kepada anak murid. Dia kata apa? Apakah harta, apakah makanan yang paling halal dalam dunia ni? Apakah ma huwa ahallul halal? <laughs> apakah ahal makanan yang halal yang paling halal sekali? Okay. Ya, maka pula bagi jawab macam tu, roti lah, gandum lah, kata dia kata syekh iaitu makanan daripada harta rampasan perang. So Allah Taala kata dalam Quran, "Wakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba." Kata Allah dalam Quran, "Dan makanlah daripada apa yang kami telah bagi kamu daripada harta rampasan perang halalan tayyiba." Makanan lain had, uh, pekerjaan lain tak ada satu pun yang Nabi sebut lepas uh, halalan tayyiba. Nabi sebut umum je halalan tayyibah tapi harta rampasan perang Allah tak nak sebut wa mimma ghanimtum makanlah daripada makanlah daripada apa yang kamu dapat daripada hasil rampas, rampasan perang halalan tayyibah harta rampasan perang ialah termasuk harta rampasan harta yang halal harta yang halal rampasan perang jihad fi sabilillah lah bukan harta rampasan yang lain, -lain. na'am barakallahu feek okey pada kisah tersebut disebutkan juga bahawa pisah pihak musuh bersatu dan mengikuti jejak langkah mereka kaum muslimin lalu Allah menurunkan banjir yang sangat besar untuk menghalangi mereka dengan kaum muslimin. Kemudian kaum muslimin menggiring unta-unta kaum wanita dan tawanan sedangkan mereka hanya melihat dan tidak dapat mencapai kaum muslimin hingga kaum muslimin lenyap dari pandangan mereka dan akhirnya balik alhamdulillah. Wasqal Abdahak bin Sufyan Al-Kilabi menuju Bani Kilab pada bulan Rabiul Awal tahun ke-9 Hijriah. Mereka menceritakan Rasulullah SAW mengutus sebuah pasukan yang menuju Bani Kilab. Pasukan tersebut dipimpin oleh Abdu'l-Hak bin Sufyan bin Auf al-Ta'i. Bersama dengannya al ashyad bin Salamah. Mereka menjumpai Bani Kilab di Zujillawah. Mereka lalu mengajak Bani Kilab melu Islam. Ya, menteri mesti. Pertama sekali sebelum berjihad, sebelum perang, kena ajak kepada Islam dahulu. Dia tak boleh terus serang dia. dia tak boleh terus serang. Naam. Kalau terus terang saja itu bertentangan dengan apa yang Nabi SAW telah ajarkan mereka. Sebab Nabi SAW, Nabi, SAW, Nabi kata, Uzu bismillah, waqzu fi sabilillah, qatilu man kafara billah, Nabi kata, dalam hadis, dalam riwayat At-Tirmidhi. Dia kata, Uzu bismillah, kamu perang dengan nama Allah, jangan perang dengan nama manusia. Jangan perang kerana atas uh, semangat kabilah. Jangan perang kerana semangat perkawaman. Jangan perang kerana semangat nak balas dendam. Dan juga jangan perang kerana uh, hamiyatan, kerana suja'atan, kerana nak tunjuk keberanian. Tidak. Ini semua tak termasuk dalam jihad fi sabilillah. Jadi kata qatilu fi sabilillah. Ughzu bismillah. Ughzu bismillah wa fi sabilillah dengan nama Allah. Maksudnya dengan nama Allah kamu berjihad. Bukan dengan God, Gospel and Glory. Ha, ya, itu orang kafir. Kita urzuh. Bismillah. Wa qatilu man kafara billah. Dan perangilah golongan kufur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini tujuan jihad. Qatiluhum hatta la takuna fitnah. Perangi mereka sehingga tidak ada kekacauan. Tidak ada kesyirikan. Tidak ada kekufuran di muka bumi Allah Ta'ala. Tidak ada pelanggaran hak asasi hak, hak manusia. Bukan hak asasi manusia. Hak manusia dan hak Allah Subhanahu Wa Ta'ala baju kita kena faham bila baca kisah-kisah macam ni kita jangan oh Islam ni zalimnya serang Islam dia menyerang kabilah-kabilah yang telah kufur kepada Allah Subhanahu taala dan telah membuat kekacauan telah melakukan pembunuhan telah melakukan kezaliman itu tujuan jihad fi sabilillah. Pastu kalau Allah kata qatilu man qatiluhum hatta la takun fitnah kata Allah dalam Quran. Qatiluhum perangi mereka sehingga tidak ada fitnah wayakuna dinu kulluhu lillah. jadilah agama itu semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wala bil akhir. Perangilah golongan yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. Wala yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluh. Dan perangilah golongan yang tidak mengharamkan apa yang Allah dan Rasulullah telah haramkan. Nampak? Jadi tujuan jihad bukan hanya mempertahankan. Tujuan jihad juga adalah untuk menyerang kabilah-kabilah yang membawa kerosakan. Menyerang Pasukan-pasukan. Negeri-negeri membawa kelesakan kepada umat dia. Kepada umat manusia. Itu tujuan jihad di Sabilillah. Tetapi kita zaman sekarang, kita ni lemah. Kita berada dekat lemah. Kita tak mampu nak gerakkan jihad. Kita sahabat-sahabat negeri-negeri kita dizalimi. Tak mampu nak gerakkan jihad. Kita terpaksa buat perjanjian. Terpaksa buat uh, diplomasi. Terpaksa pujuk. Terpaksa pergi ke PBB. Terpaksa suruh PBB suruh bawa ke dalam UN. Ha, dalam ni uh, buat, buat buat, dalam uh, keselamatan majlis keselamatan majlis keselamatan pula di lobi oleh uh, lima kuasa besar kuasa veto bila setiap kali semua negara bersetuju untuk meng, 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 mengutuk uh, mengutuk Zainis uh, kulit Amerika angkat tangan habis dah tak jadi dah di veto sebab kita lemah hmm? tidak memang Islam dulu qatiluhum bila Yahudi tu dia dia cabut tudung wanita sampai tercabut pakaian tudung dia. Dia menghinakan. Kemudian berlaku pergaduhan sampai terbunuh seorang lelaki Yahudi. Nabi nak pergi bayar, jiz, Nabi nak bayar, dia punya diet, duit, duit tebusan. Kemudian mereka cuba nak bunuh Nabi Sallallahu terus Nabi hantar pasukan untuk hapuskan Bani ini. Qainuqal. Tapi kita sekarang lemah. Allahumma musta'in dan kala lemah tak mampu nak pertahankan saudara kita yang jutaan yang di, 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 di jutaan yang dizalimi di, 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 di negara China. Jadi kita minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah kembalikanlah kekuatan pada umat ini. Ya Allah, kembalikanlah umat ini kepada kekuatan yang asal dengan mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, menegakkan apa yang Allah Taala mendirikan salat. meninggalkan yang haram, menentang syirik dan bidah. Dengan inilah Allah Taala akan kembalikan kekuatan kepada umat Islam. Tapi kalau dia tak apa dia masih lagi buat syirik, masih lagi buat bid'ah, ah. Allah Taala akan bagi kemenangan. Tidak, Allah Taala tak akan bagi kemenangan. Lihat bagaimana Nabi kata Allah Taala kata dalam Quran dalam surah dalam surah, eh, dalam surah eh, Ali Imran sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba surah ma Maidah ha? sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima asharaku billahi ma lam yunzil bihi sultana Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima asyraku billah. Sekali akan campakkan ketakutan ke dalam hati orang kafir kerana mereka syirikkan Allah Subhanahu wa taala. Tapi sekarang terbalik, orang Islam yang buat syirik, patut Allah Taala telah mencampakkan ketakutan itu ke dalam hati orang Islam sendiri. Kata Nabi SAW dalam hadis sahih, "Nusirtu birru'bi masirat asyhar." Aku di aku ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dimasukkan perasaan gerun ke dalam hati manusia. Afwan, Terus gerun pada hati hati manusia ini sebulan sebelum perang. Sebab itu hadis yang sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam kata la ya wallahi la yanzi al mahabata min qulubihim wa la yakdhifanna wa la yakdhifanna al wahna ala ala qulu ala wa la yakdhifanna al Uh, apa tu hadis tu wala yanzi'anna Allah Taala akan cabut al mahabah perasaan rasa gerun rasa respect daripada hati-hati orang kafir kepada kamu dan Allah Taala akan campakkan al sifatkan cinta dunia ke dalam hati kamu Naam sebab apa sebab tak mentauhidkan Allah Subhanahu taala tidak meninggalkan bid'ah Nampak lihat bila Allah Subhanahu taala memasukkan tauhid dalam hati mereka mereka tegas dalam menegakkan hukum Allah Subhanahu wa taala نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرفع من هذه الأمة الشرك والبدع يا الله مهم الله سبحانه وتعالى عز وجل الشرك والبدع ويجعلنا في هذه الأمة يا الله تعالى قوماً ستقوم yang sentiasa menegakkan يقيمون as-salah wa yutuna az-zakah wa yuharibuna syirk wal bid'ah Rasulullah SAW menghantar uh, sebuah pasukan menuju Bani Kilab. Okay. Pasukan tersebut dipimpin oleh Al-Dhahak bin Sufyan Al uh, tadi, tadi, Awf At-Tai bersama dengan Al-Asyad bin Salamah. Al-Asyad bin Salamah. Naam. Mereka menjumpai Bani Kilab di Zujillawah. Hmm. Zujid Lawah. MasyaAllah. Tempat ni Zujid Lawah. Jadi sebutnya ni. Zujid, Lawah. Zujid Lawah. Ada nota kaki yang bawah ni kan. Di sana. Zujid Lawah. Ordin oh, Najid. Ordin Najid. Nah. Zujid Lawah dekat Najid. Mereka lalu mengajak Bani Kilab memeluk Islam. Namun mereka menolaknya. Itu yang saya sebut tadi. Kena ajak Islam dulu. Sebab itulah. Hatta ketika Ali bin Abi Talib. Nabi SAW suruh serang Khaybar. Minta Abi Ali bin Abi Talib mengetuai pasukan serangan yang ke-10. Ha, so, kita dah lalu sebelum ni kan. Nabi masih nak tawan kota Khaybar tu 10 attempt. Ada 10 cubaan untuk menyerang bandar uh, kubu yang paling besar dekat Khaybar tu. Sembilan yang awal semua gagal. Masuk Abu Bakar ketua gagal. Masuk Omar jadi ketua gagal. Masuk Osman jadi ketua gagal. Semua yang hebat-hebat gagal. Akhirnya hari yang selangan yang ke-10, cerita dah panjang, Nabi SAW bagi bendera itu kepada Ali bin Abi Talib. Masa Ali bin Abi Talib dapat bendera tu dia semangat. Dia nak pergi terus pergi serang. Nabi kata kepada Ali, Ali ala rislik. Wahai Ali, tenang. Wahai Ali, jangan tergesa-gesa nak serang. Hendaklah perkara pertama yang kamu lakukan ketika kamu ila tanzilu ala sahatihim bila kamu turun ila nazalta ala sahatihim bila kamu dah sampai dekat dia punya kawasan perkarangan kota mereka itu hendaklah perkara pertama yang kamu offer kepada mereka adalah uh, mengucap la ilaha illallah muhammadur rasulullah Siapa ni Yahudi? Sedangkan Yahudi sebelum tu telah didakwahkan tak? Yahudi telah didakwahkan selama bertahun-tahun Perang Khaybar tahun ke-7. Nabi dah selama 6 tahun. Nabi SAW tahun ke-6. Lagi Tahun ke-6. Ya tahun ke-7 lah. Di akhir tahun ke-6, tahun ke-7. Awal tahun ke-7 tu. Maknanya selama 6 tahun. Nabi telah dakwah orang Yahudi ke Islam. Mereka dah dengar pasal Islam. Mereka dah tahu pasal Islam. Bahkan Nabi dah had, ada pula orang di kalangan Yahudi. Dah masuk Islam. Naam. Abdullah bin Salam. Naam. Dah ramai lagi. Barakallahu fik. Dah masuk Islam. Sebagian dah masuk Islam dah pun. Tapi lepas mereka dah lari daripada di, ataupun dihalau daripada Madinah, mereka berkubur di Khaibar, tetap sekali lagi sebelum serang didakwahkan. Kalau ikutkan, kalau nak ikutkan, kalau nak ikutkan, apa nak dakwah lagi dah mereka dah dengar pasal Islam. Serang je lah. Tapi tidak. Ini untuk keadilan Islam. Maksudnya kita sekali lagi, kita tak nak rampas harta mereka. Kita bukan nak darah mereka. Kita bukan nak harta mereka. Yang kita nak ialah kamu tunduk kepada Islam. Sebab hendaklah perkara pertama yang kamu ajak mereka kepada Islam. Bila kalau mereka tak nak, hendaklah jizyah. Kalau mereka tak nak juga, hendaklah maka peranglah. Sebab dia pun ajak mereka masuk Islam. Jadi mereka menolaknya. Maka kaum muslimin pun memeranginya. Nah, kat sini tak ada pula di offer jizyah. Nampak kat sini? Ajak Islam, tak nak, dia terus perangi. Kerana kat sini kita faham jizyah iaitu ufti hanya di offer ha di offer pula eh, ditawarkan pada ahli kitab pada ahli kitab walaupun kita pernah bincang sebelum ni sebahagian ulama kata di, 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 ditawarkan juga kepada majusi eh, Sebenarnya kerana ketika Nabi SAW uh, apa ni Umar Al Khattab perangi uh, Iraq maka mereka juga diberi tawaran untuk menerima jizyah untuk mengambil jizyah wallahu alam al rajih dalam mazhab syafi'i iaitu ahli kitab sahaja yang di offer yang ditawarkan dengan jizyah adapun selain ahli kitab tidak imma islam wa imma al sama islam ataupun perang maka kaum muslimin pun memerangi mereka dan al asyad bertemu dengan bapaknya salamah Allahu akbar. Saat itu Salamah berada di atas kudanya di Bukit Al-Zuj ataupun azaj az Cara sebut azuj ke azaj zuj zuj al asyad lalu mengajaknya menuju Islam dan memberi jaminan keamanan tetapi bapaknya malah mencaci makinya dan mencerca agamanya Allahu akbar al asyad lalu memukul kaki kedua ayahnya sebab apa nak jatuhkan dia dulu dia bukan nak bunuh dulu ketika kuda tersebut terjungkal kaki depan selamat tersandar pada sebuah tombak di dalam air Kemudian dia memegang hingga salah satu dari prajurit kaum muslimin datang dan membunuhnya. Tapi bukan anaknya yang membunuhnya. Maksudnya bunuh siapa? Bunuh ayah yang tadi asalamah. As Allahu Akbar. inilah dia sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Dalam jihad visabilillah bertembung dengan ayah sendiri. Tu, antara tafsiran ayat dalam Al-Quran. Qul inka aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم و قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأخواتكم أفاية الله أكبر بس قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا ولك تبكي القرآن الله سبحانه وتعالى يقول أنا القرآن Saya nak buka juga ayat tu. Tentang buka surah. At-taubah. Surah At-taubah. Kul inkana aba'ukum. Kul inkana aba'ukum. Kul inkana. Hmm. Hmm. surah At-Taubah ayat, ayat, 34. Surah At-Taubah ayat 34. Saya share kat skrin. Kita boleh tengok skrin. Kata Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kana aba'ukum. Okay. Katakanlah wahai Muhammad in kana aba'ukum kalau lah bapa-bapa kamu wa abna'ukum dan bapa dan anak-anak kamu wa ikhwanukum dan saudara kamu wa azwajukum dan suami isteri kamu ahabba ilaikum wa amwalun niktarhtumuha dan juga wa amwalun niktarhtumuna dan harta-harta kamu yang kamu uh, apa ya? yang kamu dapatinya yang kamu dapat hasil daripadanya wa tijaratun takshawna kasadaha dan harta yang kamu takut kehilangannya masa kini terdahunah dan rumah-rumah yang kamu rebai ahabba ilaikum min Allahi wa rasulih lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya wajihadin fi sabilih dan jihad pada jalannya fatarabbasu maka tunggulah azab daripada Allah hatta ya'ti Allah bi amrih sehingga Allah akan datangkan azab tersebut wallahu la yahdil qaumal fasiqin kalau kita buka tafsir azim ayat ni ha? wallahu la Allah Taala takkan bagi petunjuk kepada orang yang fasik Itu juga dengan Allah Taala kata dalam al-Quran la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir Jika kamu akan dapati orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat iwaduna man haddallaha wa rasulahu Mencintai orang yang memusuhi Allah dan rasulnya musuhi Allah dan Rasulnya. Sebab so, ada hadis Nabi SAW. Nabi kata apa? Walladhi nafsi biyadih. Nabi kata apa? Iza taba'ya'atun bil ilah. Itu hadis ni. Iza taba'ya'atun bil ilah. Bila kamu berniaga secara riba. Ini antara sebab juga. Kita kalah dalam perangan. Sebab so, Nabi kata apa? Iza taba'ya'atun bil ilah. Bila kamu berniaga secara al-ainah. Bila kamu berniaga secara ainah. Ainah secara riba. Idza tabayatun bil 'ayna sini. Wa akhadhtum bi anabil baqar dan kamu ni sibuk dengan binatang-binatang ternakan kamu. Wa raditum biz zar'i dan kamu hanya sibuk dengan ladang-ladang kamu. Sekarang ni kecoh pasal ladang durian. Wa raditum biz zar'i wa taraktum al jihada dan kamu tinggalkan jihad. Sallallahu alaikum dhulla Allah Ta'ala akan meliputi kamu akan menyelimuti kamu dengan kehinaan sallallahu alaihi wasallam wa ta'ala akan me uh, menjadikan bagi kamu kehinaan zullan la yanzi'uhu wa ta'ala takkan cabutnya hatta tarji'u ila dinikum sehinggalah kamu kembali kepada agama kamu nampak apa sebabnya kalah dalam peperangan apa sebab jadi hina berniaga dengan riba jadi selagi umat Islam berniaga dengan riba, jangan haraplah nak menang dengan orang kufar. Tak payahlah angkat slogan jihad fi sabilillah, apa semua jihad. Atau setengah sekarang ni semangat jihad, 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 dia berniaga, dia simpan duit dekat dalam bank riba. Allah ha? musta'an. Insurans kereta pun insurans kereta riba. Semuanya riba. Kemudian dia menangisi nasib umat dia. Jangan tangisi nasib umat, tangisi nasib kamu sendiri. Kamu sendiri yang silap. Kemungkinan sebab dosa kita ni Allah Ta'ala menghalang kemenangan bagi orang Palestin. Sebab dosa kita Allah Ta'ala haram kemenangan bagi orang Palestin. tu ada sebagian salaf. Sebagian salaf. Saya minta terbaca. Saya lupa nama dia. Setiap hari dia kata, Ya Allah, Tuhan ku. Janganlah kau mengazab kaumku, umat Islam ini kerana dosa yang aku lakukan. Ada sebagian salaf lagi. Bila orang puji, puji, puji. Dia kata, jangan. Jangan puji aku lebih-lebih. Kemungkinan ada satu kaum itu dia ditolongkan azab adalah kerana dosa yang aku telah lakukan. Jadi sebelum nak tuding pada orang lain, tuding pada sini. Ini sibuk Saudi lah. Oh Saudi, negara Saudi lah yang uh, tengok ni Saudi sekarang dah ada konsert. Waktu itulah tengok umat Islam kalah. Kita tengok negara kita sendiri lah. Bukan setakat konsep yang Saudi. Saudi satu dua konsert setahun. Kita tiap-tiap hari konsert kat kita kat Malaysia ni. Lepas kita pelik orang Malaysia ni, dia marah ada satu, satu dua konsert. Memang kita marah. Betul kita marah ada konsert dekat Saudi, dekat, dekat, dekat Riyadh. Kita marah kan, kita pun tak sejuk. Tapi dekat Malaysia ni tiap-tiap hari konsert, tiap-tiap hari rancangan TV, tiap-tiap hari ikhtilat, tiap-tiap hari campur lelaki perempuan buat maksiat. Kemudian kita kata kenapa Palestin tak menang? Ila tabai'atu bil 'ainah. Sebab itulah Nabi kata apa? Man tashabbaha biqaumin qaumin fa huwa minhum. Kan? Nabi kata man khalafa amri wajala adh-dhillatu al was-sighar. Ala man khalafa amri lijalikan kinaan dan kerendahan bagi orang yang melanggar sunahku. Mamantashabbahu biqaumin fa huwa minhum. Tapi ikut satu kaum, maka dia termasuk. Pun kita tangisi, oh kenapa kita kalah? Sebab kita mamantashabbahu biqaumin, sebab tiru satu kaum, maka dia termasuk kaum tersebut. Dan Nabi kata wajhuil azillati wasighar, menjadikan hinaan dan kerendahan, alaman khaalafa amri, atau orang yang langgar perintah aku. Melanggar sunnah aku. Kita Malaysia tiap-tiap hari langgar sunnah Nabi SAW. Buat bida'ahnya. Buat maksiatnya. Buat akidah syiriknya. Tersebar akidah-akidah syirik dan kufur. Dalam televisyen keluar akidah syirik dan kufur. Madad-madad ya Rasulullah. Madad-madad ya Rasulullah. Keluar dalam TV. Keluar dalam TV. Nama TV pula TV Islam. Kalau keluar, keluar TV kafir tak apa. TV Islam yang keluar. Madad-madad ya Rasulullah. Nah, kita nak harap Allah Ta'ala beri kemenangan kepada kita. Allahu Akbar. Ini bukan marah tapi nak sebut ni geram. Geram sebab kita duk tuding kat salah kat orang. Orang oh, kat Mesir pula. Kenapa Mesir dekat tak nak tak nak tolong apa semua sekian-sekian. Ya, ya Syekh, ya Akhil Karim. Kita banyak buat dosa kat sini. Yang hantar bantuan tu pun melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang hantar bantuan makanan ke Palestin tu dia sendiri dekat Malaysia buat maksiat kepada Allah Taala menyebarkan maksiat menyebarkan kuku, apa benda-benda tak betul kemudian kita nak harap kemenangan kena sebutlah oh, apa siapa uh, yang dapat tawan balik uh, Salahuddin Al Ayyubi oh Salahuddin Al Ayyubi dia tak baca ke Salahuddin Al Ayyubi dia hanya memilih tentera-tentera yang qiyamul lail saja untuk berperang yang Hittin Berperang Hittin tu yang qiyamul lail yang buat amalan salih yang tak buat maksiat itu yang dipilih untuk jadi pasukan jentera nak pergi perang yang qiyamul lail barakallahu fi jadi perhatikan masalah tentera Allah jangan tangisi apa jangan marah apa yang buat lain marahlah apa yang ada pada diri kita dulu ha? tengok dulu apa yang kita silap Yang kita cuba baiki dakwah apa yang kita boleh dakwahkan dan lambaki apa yang kita boleh baik. Tengok sini dia ayah di sini dia bertemu. Apa ayat tadi tu? Qul ingkana abaaukum kalau bapak kamu. Kata Umar Khattab diriwayatkan walaupun riwayat ni dhaif, kata Umar Khattab kalau ayahku ada kat depan mata aku dalam berjihad, jihad fisabilillah aku akan pancong ayahku kata Umar Khattab. Sampai bahkan sebahagian sahabat kata apa? Kami berharap dalam peperangan Badar, waktu perang Badar, eh, kami akan berjumpa dengan adik-beradik kami lalu kami akan memancung kepala mereka dan menebas tangan-tangan mereka supaya Allah Taala saksikan bahawa kami beriman dengan ayat tadi tu. Katakanlah kalau, kalau bapa-bapa kamu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu dan juga ni eh harta-harta kamu lebih kamu cintai daripada Allah dan Supaya Allah Taala menyaksikan bahawa kami lebih mencintai Allah dan Rasulnya lebih daripada bapa kami. Allahu akbar. Masukkan Al-Qamah bin Mujazzis Al-Mudliji ke Habshah. Al-Qamah bin Mujazzis Al-Mudliji Al ke Habsyah tahun ke-9 Hijrah pada bulan Rabiul Akhir. Mereka menceritakan ketika sampai khabar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa beberapa orang Habsyah terlihat oleh penduduk Jeddah. Beliau sallallahu alaihi wasallam segera mengutus Al-Qamah bin Mujazzis bersama 300 prajurit. Nampak bila ada orang menceroboh negara Islam Maka Nabi terus hantar pasukan. Ya. Ini dalil bahawa pencerobohan ke atas negara Islam itu termasuk daripada uh, perkara yang boleh diambil tindakan. Dia pun berangkat hingga tiba di salah satu pulau di lautan di mana lautan membentang menghalami mereka. Mereka lari lalu larikan diri dari Al-Qamah. Ketika dia sampai, dia kembali, beberapa orang bersegera menemui keluarga mereka dan Al-Qamah pun mengizinkan mereka. Abdullah bin Huzafah As-Suhami As-Suhami ke As-Sahmi As-Sahmi ni As suhami As-Sahmi Lalu bersegera menemui keluarganya Dan al mengangkatnya Sebagai pemimpin Orang-orang yang hendak bergegas Sebuah kejadian terjadi pada waktu itu mereka singgah di perjalanan ini menyalakan api dan menjadikannya tungku. Ini tempat api lah. Okay. Al-Qamah berkata, aku bersumpah kepada kalian agar masuk ke dalam api ini. Ini kisah ini. Siapa pernah belajar hadis ini, pernah tahu hadis ini. Lalu beberapa orang berdiri dan bersiap-siap hingga menyangka bahawa mereka akan berloncatan ke dalam api. Maka Al-Qamah berkata, duduklah kalian. Sungguhnya aku bercanda. Mereka lalu menceritakan hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi SAW bersabda, "Barang siapa yang merintahkan kalian memasuk sebuah kemaksiatan, maka janganlah kamu mentaatinya." Masya-Allah, ada pengajaran yang besar ni. Ha? Maksudnya, dia kata apa? Hmm. Nampak dia buatkan api, dia kata, ah, "Lompat dalam api tu." Maka sebahagian sahabat ni, ada sebahagian pasukan tentera ni sebab apa? Sebab dia taat taat kepada pemimpin nampak tak dia taat kepada pemimpin faman ata'a amiri faqad ata'ani sebab tu dalam hadis ni jelas nabi kata faman ata'a amiri faqad ata'ani wa man asa amiri faqad asani nabi kata siapa yang taat amirku pasukanku tenteraku masih ketua tentera pemerintah maka dia telah taat pada aku orang siapa yang menderhakai pemerintahku maka dia telah ma, dia telah menerakai kepada aku. Nampak? Kalau kita baca hadis ni, nampak tak? Macam mana sahabat taat pada pemimpin sampai telah siap-siap loncat lagi. Tapi masa ni mereka tak faham bahawa jangan taat pada benda maksiat. Jadi mereka taat. Jadi begitulah juga. Satu prinsip ahli sunnati wal jamaah. Satu prinsip ahli sunnah wal jamaah. Taat kepada pemimpin dalam perkara yang ma'ruf. Ini bukan yang perkara yang rekaan-rekaan uh, rekaan -rekaan golongan-golongan yang kononnya ulama' sultan. Tidak tuan-tuan. Jangan terpedaya dengan dekat luar sana. Banyak da'iah-da'iah kata. Kelompok-kelompok ha, yang suruh taat pemimpin ini. Ialah kelompok yang ulama sultan. Ulama sultan apa benda ni Yassan Zalim ni. Kita dapat gaji satu sen pun daripada, daripada kerajaan. Masa bila pula kita dapat gaji daripada kerajaan. Satu sen pun tak ada dapat gaji daripada kerajaan. Bila masuk ulama-ulama kita dapat. Ustaz Rasul Dahri dapat daripada kerajaan. Tidak. Kalau asatizah tizah kita, para pendakwah kita. Kebanyakan mereka bukan orang bekerja kerajaan pun. tak Bukan ulama sultan pun. Tak mendapat tempat pun bukan jadi penasihat mufti ke tidak. Tapi mereka sentiasa mengajak kepada taat kepada pemimpin dalam perkara yang ma'ruf. Sehingga kita katakan langgar lampu merah pun juga. Punyalah Islam ni suruh taat pemimpin. Allah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taala Allah dan taala rasul dan taala ulil amr. Ulil amri pemerintah dan ulama. Tapi bila nak suruh lompat dalam api, ah, taala kamu duduklah aku gurau je. Ana adhak ma'ahum. Ah, ini menunjukkan bahawa pemimpin yang bagus bergurau. Okey, maksudnya apa? Eh, tak serius sangat, tak terlalu serius. Ia masih ada rapat. Tapi kemudian di cerita kat Rasulullah. Dia kata kalau kamu ikut mereka. Kalau kamu ikut juga. Cakap dia. Maka kamu akan. Uh, maka jangan taat. Dan riwayat lain. Hadis ni ada satu kisah juga. Yang hampir-hampir sama dengan riwayat ini. Bawah tu nanti kita akan tengok. Maka dia kata barang siapa yang merintahkan kalian dalam satu kemaksiatan. Maka janganlah kalian mentaatinya. Ini dalil kaedah yang jelas la ta'ati makhlukin fi maksiyatil khalik. Ingat kaedah ni tuan-tuan. Sebab kadang-kadang soalan ustaz, suami saya suruh buka tudung hijab ustaz. Ustaz, mak ayah saya kata jangan jangan salat ustaz. Ustaz, pemerintah kata jangan macam ni ustaz. pemerintah kata jangan ada sebelah kata ah ustaz-ustaz sunnah ni tak ada tauliah kat negeri. Kenapa dia berdakwah juga? Kenapa dia kenapa dia pergi berdakwah? Kita kata la ta'ati makhlukin fi maksiyatil khaliq. Kita nampak orang buat maksiat kepada Allah Ta'ala. Buat syirik. Kita lawan syirik tersebut. Dekat negeri ada tauliah atau tak ada tauliah. Apa itu tak langgar perintah Allah. Minta ulil amri. La ta'atali makhlukin fi ma'siyatil khaliq. Ingat ni kaedah ni. Tulis besar-besar. Tulis dengan khat cantik-cantik. Lepas tu tampal. Buat dekat perhiasan. Dekat rumah. Tulis maksud dia sekali. Okey. Tulis besar-besar. kaedah ni walaupun banyak kali tersebut. tapi kita akan sebut banyak kali sampai umat Islam semua faham dekat Malaysia ni la pa makhlukin fi maksiatil khaliq maksiatil khaliq Apa maksud dia tidak ada ketaatan ni makhlukin kepada makhluk fi maksiatil khaliq dalam membuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala fi maksiatil khaliq maksiat kepada pencipta boleh juga kita buat satu lagi la ta'ata innamat ta'atu fil ma'ruf innamat ta'atu sesungguhnya ketaatan innamat ta'atu fil ma'ruf innamat ta'atu fil ma'ruf ingat kaedah ni juga innamat ta'atu fil ma'ruf sesungguhnya ketaatan hanya dalam perkara yang ma'ruf. la ta'ata makhlukin. makhluqin fi ma'siyatil khaliq tidak ada ketaatan pada dalam pada makhluk dalam membuat maksiat kepada Allah Subhanahu okay. wa taala Fahim tum nggih ikhwas kalian eh jangan tanya dah ustaz uh, suami saya tak izinkan saya pakai tudung saya nak pakai hijab, boleh tak saya uh, ni? Saya kena taat siapa? La ta'atan ni makhlukin fi maksudul khalid. Ustaz, ayah saya larang saya ikuti pengajian salaf. Dia suruh saya ikuti pengajian bila'ah-bila'ah. La ta'atan ni makhlukin fi maksudul khalid. Ustaz, ha? ibu saya suruh buat mandi safar. La ta'atan ni makhlukin fi maksudul khalid. Ustaz, saya ni kerja dekat syarikat. Syarikat saya tiap-tiap tahun ada jamuan. Jamuan di Pavali. Ada jamuan Ada jamuan Christmas ada jamuan uh, tahun baru, ada jamuan sekian-sekian. Kami staff semua kena pergi. La jawapannya la ta'ata li fi ma'siyatil khaliq. Tapi ustaz, saya bahagian uh, HR. <laughs> saya kerja ketua HR. Sebelum ni saya lah yang yang organize program ni. tahun depan ni macam mana? La ta'ata li fi ma'siyatil khaliq. La la jawapan ha, tidak ada jawapan yang kedua. La ta'atani makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tadi ustaz nanti saya punya gaji potong la ta'atani makhluqin fi ma'siyatil khaliq. La ta'atani makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Bahkan kalau mampu untuk tukar kerja lagi bagus. Okey, boleh mentaati dalam perkara yang al ma'asi, al ma'siyat. -ma Barakallahu fiik. Jadi, patah balik pada kisah tersebut sebuah kejadian uh, hampir sama juga. Hampir juga sama dengan hadis ini, hampir sama dengan satu lagi kisah. Tapi dari kisah ini lebih serius. Okay. Aku berkata disebutkan dalam sahihain. Aku ni iaitu kata Al-Imam Ibn Al-Qayyim. Disebutkan dalam sahihain dari hadis Ali bin Abi Talib. Yang mengatakan Rasulullah SAW mutus sebuah pasukan. Dan mengangkat dari seorang kaum ansar sebagai pemimpinnya. Beliau usulallahu wa alaihi wasallam memerintahkan mereka untuk mematuhi dan mentaatinya namun kemudian pasukannya menjadikan dia marah maksudnya tak ikut cakap lah ni tak ikut cakap ketua maka ketua dia dah bengang ketua dia dah marah kata dia apa kumpulkan kayu api bakar dia kata nyalakanlah dia pun nyalakanlah api tadi mereka pun nyalakanlah setelah dia kata bukankah rasulullah telah menyuruh kalian untuk mematuhiku dia kata benar dia berkata, kalau begitu masuklah kalian ke dalam api. Kalian akan keadaan marah. Jadi melawak, yang ini marah pula. Kemudian sebagian daripada mereka memandang kepada sebagian lainnya. Kemudian mereka berkata, semuanya kami mengikuti Rasulullah SAW kerana lari dari api. Dia kata, Dan sesungguhnya kami ini ikut Rasulullah. Inna ma farna ila Rasulullah SAW minan nar. Jadi kami ini lulu lari daripada kemusyrikan datang jumpa Nabi, hijrah jumpa Nabi SAW sebab nak lari daripada api neraka. Sekarang kalau suruh aku, kita orang terjun pula dalam api, apa salah? Ha? Mereka cakap akhirnya ketua tu pun reda lah. Api pun padam. Ketika kembali, Nabi pun cerita. Kemudian Nabi kata apa? taatu fil ma'ruf. Ha, ini inilah dia. dia. Inna taatu fil ma'ruf. Sungguh ketaatan itu hanya dalam perbuatan yang ma'ruf. baru kita tahu kisah dekat mana rupanya hadis ni. Kita selalu dah sebut hadis ni kan. rupa rupanya kisah hadis ni berlaku dekat kisah yang Al-Qamah punya pasukan ni. Ataupun seumpama dengannya. Barakallahu fiqh. Eh? Ha? Bahkan dalam setengah riwayat lain, Tirmidhi dia sebut. Dan sekiranya kamu masuk dalam api disebut kamu tidak akan keluar selamanya. Maksudnya kamu akan masuk dalam api neraka pula. Jadi kalau kamu masuk dalam api yang ini, kamu tak akan keluar. Maksudnya bila mati masuk neraka tu. Maksudnya azab dalam api. Maksudnya tak akan keluar daripadanya. Bila kamu masuk ke dalam api tersebut, kamu tak akan keluar daripadanya. Inna ma ta'atu fil ma'ruf. Semua ketaatan itu hanyalah pada perkara yang ma'ruf. Inna ma ta'atu fil ma'ruf. Pada hari yang disebutkan bahawa pemimpin pasukan tersebut adalah salah seorang dari kaum Ansar. Rasulullah SAW adalah orang yang mengangkatnya sebagai pemimpin. Sedangkan amarahlah yang menjadikannya seperti itu. Maksudnya jadi marah. Bengang. Dia marah. Pemarah. Imam Ahmad beriakan dalam sebuah senat beliau daripada hadis Ibn Abbas radhiyallahu anhu menafsirkan firman Allah subhanahu wa ta'ala ati'u allahu ati rasul wa ulil amri minkum Ta'ala kemuliaan kepada Allah dan Ta'ala ala kalian kepada Rasul dan para pemimpin di antara kalian. Bila berkata ayat ini turun berkenaan dengan kisah Abdullah bin Huzafah bin Qais bin Ali yang telah turun dalam sebuah pasukan. Kemudian telah terjadi dua kisah atau hadis Ali sebagai hadis yang mahfuz. Hadis yang mahfuz. Wallahu ta'ala alam bissawab. Jadi dua kisahlah lah berkenaan dengan ayat ini. Wahai orang beriman Ta'ala kepada Allah dan Ta'ala kepada Rasul dan kepada pemimpin. Kali artinya Allah wa'ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Cantik ayat ni. Ayat ni dapat dikata, diulang. Ta'atlah kepada Allah. Nampak perkataan ta'atlah. Dan ta'atlah kepada rasul. Ta'atlah. Tapi ulil amri dia tak sebut. Dan ta'atlah kepada para pemimpin. Dia tak sebut. Kataan ta'atlah. Yang ni tak sebut. Sebab apa? Ha, sebab kaedah dia. Ketaatan kepada pemimpin. Terikat kepada... Sama ada pemimpin itu taat kepada Allah dan Rasul. Itu faedah yang pertama. Faedah yang kedua. Taat pemimpin. Kalau niat dia. Kerana taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Maka dia adalah ibadah. Ha, dengar ni. Taat pemimpin. Kalau taat pemimpin dia dia taat lampu hijau. Lampu merah tu. Kereta kosong lah. Tak ada apa dah. Dia pun duduk tunggu je. Dah tahu dah tak ada kereta punya. Ha? Tapi dia tunggu juga ta'atan Wa lillahi rasul. Kerana niat dia kerana ta'at Allah dan rasul. Tak pahala tak? Dapat pahala. Ha, nah, inilah bezanya hukum syarak dengan hukum manusia. Hukum manusia kalau dia taat katakanlah dia hukum dia taat saja lampu tu kerana hukum manusia. Maka tak ada kereta, alanggalah. Ah, tak ada polis, langgalah. Ha, tak ada polis, bila ada polis dia tak langgar. Dia tak ada irtibat, dia tak ada ikatan keimanan pada hukum hakam tadi. Adapun Islam dia ada keterikatan. Setiap perbuatan sangat pemimpin. Hatta kalau dia pergi ambil vaksin, walaupun hati dia tak nak, tak setuju sangatlah pada buat vaksin. Tapi ketaatan Taatan lillahi war rasul. Taat kepada pemimpin kerana berkeyakinan bahawa taat kepada pemimpin dan taat kepada Allah taat kepada Allah dan Rasul, maka itulah dia dapat pahala. Dapat pahala tuan-tuan dan puan-puan. Yang kedua padanya ada maslahah. Maslahah penyatuan umat. Apabila ada sebagai orang tak nak ambil, sebagai orang ambil, kalau orang tak ambil pula orang alim bukankah dia akan menimbulkan perpecahan? Menimbulkan uh, apa dia? Uh, sikap uh, nanti orang kata ah boleh tak ambil ah boleh kita menentang pemimpin, boleh tak setuju. Entah ini bukan uh, ini bukannya uh, ini bukannya kehendak daripada pemimpin. So apa Uh, sebab fa fa in fa inna du fa uh, kan nabi sallallahu alaihi wasallam kata salat, salat, tiga perkara lam yaqil bihinna qulubil muslimin tiga perkara qulubul uh, qalbil mu'min tiga perkara yang hati mukmin takkan rasa tak suka okey yang pertama tauhid pada Allah subhanahu wa ta'ala Yang kedua taat kepada Allah Subhanahu Taala. Yang ketiga, yang kedua, taat kepada pemimpin, taat kepada pemimpin. Kalau sesungguhnya yang ketiga mendoakan, penasihati kaum Muslimin yang lain. Sesungguhnya doa mereka telah meliputi seluruh. Maksudnya doa mereka, doa kaum Muslimin itu akan meliputi seluruh umat ini. Itu man warahum. Okay. Tuhi tu man Kerana doa mereka akan terkena pada orang-orang sebelum mereka. Belakang mereka. Maksudnya apa pemimpin? Sebab itulah kata ulama' salaf. Kalau kami ada satu doa yang doa yang mustajab. Satu je doa. Kami akan doakan untuk pemimpin. Dan sebagainya ulama' salaf lagi. Kalau aku tahu ada satu saat. Untuk aku doa mustajab. Aku akan doakan untuk pemimpin. Kalau ada satu saat tadi dibuka untuk doa mustajab. Aku akan doakan untuk pemimpin. Kerana kebaikan pemimpin. Kebaikan kepada semua ke, ke, ke kemaksiatan kepada pemimpin ialah kerosakan kepada kepada semua. Allahu akbar. Ini kaedah ahli sunnah. Tapi buat maksiat tidak, tidak tak tidak taat. Maksudnya jelas ni. Tapi biasalah golongan ikhwan, ikhwan muslimin, siyasiyin, liberaliyin mereka cuba nak burukkan kaedah ini dengan memberikan gelaran ulama sultan. Ha ulama hotel ulama haid dan nifas ulama bukan ulama perjuangan mereka selesa di atas kerusi-kerusi mereka inilah apa yang dituduh ke atas ulama-ulama yang menasihati bukan ulama kerajaan penjilat dan seumpama dengannya Allahul musta'an al. Ada pun berkenaan dengan hadis man ahana sultan Allah faqad ahana Allah. Barang siapa yang menghina sultan Allah, seumpama dia seumpama dia telah menghina Allah Taala. Baru-baru di ada sahabat, ada seorang kenalan saya dia sebut dalam Facebook. Dia kata macam mana ni berkenaan dengan uh, mengaitkan pemerintah ni sebagai sultan Allah. Kata sultan Allah. Sultan Allah. Maka dia kata oh dia kaitkan dengan uh, kerajaan langit. Itu bukan. Itu bukan kingdom of heaven yang di, dipegang oleh orang Kristian. Oh, itu lain. Kingdom of heaven yang dipegang oleh orang Kristian tu dia menganggap bahawa raja tu semua fatwa dia betul. Ucapan dia lah ucapan raja. Ucapan dia adalah ucapan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu batil. Kita maksud hadis tersebut. Hadis riwayat Tirmizi dan dihuraikan oleh para ulama maksud sesiapa yang menghina sultan Allah pemerintah Allah di muka bumi iaitu pemerintah yang Allah taala telah angkat ditakdirkan Allah taala angkat Jadi maksudnya Allah taala angkat dia Allah tak takdirkan secara kauni secara hukum alam ni Allah Ta'ala angkat. Macam sekarang kita dah ada sultan. Sultan kita Sultan Ahmad. Dia ha, dialah sekarang ni yang menjadi agung kita, pemerintah kita tertinggi. Maka kita kita hormat dia, kita taat padanya. tidak menghinanya. Siapa yang menghina dia? Maka dia telah menghina Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab menghina tidak akan Allah Ta'ala mengangkat dia. Dan nisbah penisbatan kepada Allah Ta'ala. Ini sebut oleh Al-Mubarak Furi dalam syarah di sahih Muslim. Maksud penisbatan kepada Allah Ta'ala. Maksudnya uh, pemimpin Allah. Maksudnya ialah iaitu nisbah itu tak, uh, dipanggil tashrif untuk memuliakan dia. Bukannya maksudnya dia pemerintah Allah. Maksudnya Allah Ta'ala bukan macam Maksudnya dia itu mewakili Allah Subhanahu Wa Taala tidak. Sehingga kan pada zaman Uthman bin Affan, pada zaman salaf dahulu disebutkan ketika ketika pemimpin tu dia, dia, khutbah dia pakai baju dia pakai baju kain yang nipis biasalah pemimpin yang kain kain -kai ini pakai baju yang yang lembut yang selesa dia pakai baju yang yang nipis yang yang ni lah lalu dia kata apa lalu orang yang dengar khutbah tadi dia kata Uh, apa lihatlah kepada pemimpin kita dia memakai dengan pakaian ahli fasik ha uh, dia kata lihat unzuru lihat mereka pakai pakaian ahli fasik Maksud masuk sufian atsauri masuk dengan sufian atsauri ada seorang lelaki Bersama sufian sufian bin said atsauri Hingga tahun 160 hijriah sufian bin said Tahun 140 ke 160, 160 hijriah nah 160 hijriah sufian atsauri ni Masa tu bersama dengan uh, seorang lelaki. Masa tu Jaafar Jaafar ja al-Mansur yang jadi, jadi khalifah. Jaafar Ja'far jadi khalifah. Dia pakai baju. Baju yang baju yang ialah baju yang cantik tapi kain dia nipis yang selesalah lalu orang yang duduk sebelah dia dia kata apa ha, ya sauri nampak, nampak ni wah dia kata wah tengok ni dia kata ah Tengok ni pakaian Pakaian orang yang Menghinakan Allah Pakaian orang yang Ahli fasiq nah, kata, Ini pakaian ahli fasiq Lalu disebutkan Jangan Aku telah mendengar Rasulullah SAW di barang siapa yang Menghina Sultanullah Allah Ta'ala hina dia Nampak? Kalau selagi pakaian itu halal Yang kata ini pakaian ahli fasiq Ini pakaian Ini injik Bahkan berlaku Dah berlaku satu hari tu Satu hari Khalifah tu dia pakai baju Ja'far ni orang salih Dia pakai baju yang Elok kat luar rupanya dalam ni Dia pakai pakaian yang buruk Sampai Sufid al saudi Dia kata Kenapa kau kamu Dia kata Wahai Khalifah Dia kata Kenapa Ini bukan Hada laisa min libasik Dia kata Ya Ibn Rasulullah Dia kata Kenapa pakai baju macam ni Wahai Khalifah Masa-masa masa berdua lah Dia kata Kenapa kau pakai baju macam ni Ini bukan pakaian kamu Kemudian dia pun buka sikit baju dia ditunjuk bahawa dalam dia ada baju buruk sebenarnya. Okey. Dia kata ya ya thauri dia kata. Labisna hadha lillah. Wa hadha lakum. Kami pakai pakai cantik ni bila kami jumpa dengan kamu. Sebab kami tak nak tunjuk-tunjuk yang kami ni nampak macam warak, nampak macam zuhud. Tapi dalam kami pakai pakaian buruk. Luar kami pakai pakaian cantik. Supaya kamu nampak ah, raja. Okeylah memang raja. Tapi dalam kami akan buruk. Kata. Kenapa? Kerana pakaian luar kami pakai untuk kamu. Maksudnya apa? Luar kami nak tunjuk bahawa kami ni raja. Tapi dekat rumah kami akan pakai pakaian yang biasa. Dia kata apa? Fama lillahi akhwainah. Kerana apa yang untuk manusia kami tunjuk. Tapi apa yang untuk Allah Subhanahu Wa Taala kami rahsiakan. Akhfainahu. Wa ma kana lakum abdainahu. Yang disebut dalam kitab. Uh, Sahibul Usul. Kitab Manaqibil Awliya. Jadi kita tak tahu dia cakap kat depan pakai baju macam tu. Bah, mungkin kat rumah dia pakai baju biasa saja. Atau seumpama dengannya, bah, kita kena ada husnul zan pada pemimpin kita, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tidaklah maksudnya kita ni memuji mereka dalam keadaan benda tak sepatutnya pula. Ha ya ahli sunnah beza pula. Benda yang betul mereka salah kita tegur. Tegur dengan cara yang baik dan kita tak pertahankan dan kita tak dan kita semua makruf bahawa pemimpin ni memang ada perangai yang tak betul. Pimpin bukan uh, macam Abu Bakar, Abu Bakar dan Umar Al-Khattab. Pimpin kita kita kena sedar bukan macam Abu Bakar dan Umar Al-Khattab. Jadi mereka ada kekurangan dan kecacatan dan perangai yang buruk. Jadi ini biasa. Sebab tu kata kata Imam Ahmad rahimahullahu taala. Bila ditanya tentang adakah pemimpin kita ni nak puji dia ke atau nak nak kutuk dia? Kata Imam Ahmad bin Hanbal apakah kamu lihat dikatakan anak dia amullah wahai amullah wahai anakku adakah kamu rasa orang seperti aku seperti ayahmu ini akan mencela orang tidak adakah kami muji mereka wahai ayah adakah kamu kamu sangka uh, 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 adakah kamu sangka uh, orang ada orang yang beriman kepada Allah dan rasulnya akan memuji orang yang melakukan sekian-sekian sekian maksiat Maksudnya kita pertengahan nah, jangan pula puji bulan-bulan lambung pemimpin kita ni macam Uthman bin Affan Lihatlah kita punya khalifah ini macam Uthman bin Affan lah. Jangan angkat terlebih pula. Itu bukan juga di kalangan cara ahli sunnah. Ha, jangan cakap kimpin kita ni macam Uthman bin Affan. Tak boleh sebut Uthman bin Affan malu Syekh Jauh syaitan baina baina Uthman bin Affan. Uthman bin Affan ni bila Ali bin Abi Talib ambil jawatan daripada dia orang dah bagi kat dia. Uthman bin Affan dia kata, "Aku rasa malu untuk ambil jawatan ini kepada manusia yang para malaikat semua malu dekat dia." Ali bin Abi Talib memalu nak menyambut jawatan khalifah daripada Uthman bin Affan sebab Uthman bin Affan meninggal. Jadi tiba datang zaman sekarang ni sebahagian ahli politik murahan yang gunakan agama macam nak tak saya sebut ahli politik murahan dia kata pun oh pimpin kami macam khalifah Umar oh pimpin kami macam Umar Khattab oh pimpin kami macam Ali bin Abi Talib lah, Ya Ya Syekh Ittaqillah Ittaqullah Ittaqullaha fi ashabi Rasulillah wasallam. Takutlah kamu kepada Allah dalam menjaga hak sahabat Rasulullah SAW. Barakallahu fikum. Ulama Sultan ni pemimpin lah. Kalau kita kritik Perdana Menteri, boleh kritik Perdana Menteri dengan adab, bil adab. Pertama sekali nak kritik, kritik secara tersembunyi. Kritik dengan saluran yang betul. Zaman sekarang kita ada saluran yang betul. Kritiknya. Okey. kita tidak menyebarkan keburukannya yang tak pasti di dalam media-media sosial. Tu jangan. Nabi kata man arada aynan sah alizi sultan fala tubdih alaniatan. Fa in qabila fa zak. Fa in lam yaqbal faqad adda addaita haqqah. Nah, Sesungguhnya jika benar syarat pemerintah nasihat dengan perkara yang baik dengan cara yang baik ambil tangannya nasihat dia dengan bersendirian. Tuan-tuan ada tuan-tuan ada ada apa? Tuan ada rakaman ke? Ani kita tanya Ihsan Taklim Barakallah fik. Ha? Tuan, tuan ada. Saya saya dalam dalam orang oh, taklim ni banyak ada bagian ni pengarah, apa semua engineer, doktor, ada akses kepada pimpin. Kalau tak jumpa akses pimpin tertinggi, jumpa pimpin setempat. Ha? kita jumpa pemimpin setempat jumpa dah assalamualaikum datuk kata tempat kami ni dah banyak sangat pub ni ha dekat taman tu ni ha berbaris ha, pub ni ha, saya risau kalau banyak sangat ini akan membuat kepada akan mengajak pada gejala sosial kalau dia muslim takutlah pada Allah nanti kita takut nanti anda sebagai pemimpin anda akan tanggung semua dosa-dosa ni semua ni kalau anak-anak muda Islam pun ter terjebak sekali Okey. Buatlah tertutup. Kawasan tertutup. Belakanglah hanyalah orang kafir saja kalau nak buka. Hanya orang kafir saja boleh masuk. Ini terbuka. Bebas. Boleh nampak anak-anak tepi jalan lalu. Boleh nampak orang minum arat terbuka. Ini bukan daripada uh, syariat Islam. Mana set macam tu. Kalau dia terima, terima. Tak terima sudah. Nah. Adakah negara kafir yang tidak perangi orang Muslim? Negara Islam sentiasa boleh menghantar tusan untuk perangi sekiranya tidak menerima Islam? Ya. Hatta <tuh> negara yang tidak perangi pun. Kalau padanya ada masalah, padanya ada kepentingan untuk memerangi mereka. Al-jihad sehinggalah mereka tunduk kepada Islam seluruhnya. Maka kita offer dia. Kalau dia tak nak perang, jizyah. Bayar jizyah. Yang pentingnya, hukum Islam tu dapat ditegakkan. Yang penting untuk menegakkan hukum Islam. Yang penting tauhid itu tersebar. yang penting syirik itu ditekan tidak tak tersebar kesyirikan itu tujuan jihad fi sabilillah hatta la takuna fitnah sehingga tidak ada berlaku fitnah wayakuna dinu kulluhu lillah agama tu semuanya milik Allah Subhanahu wa taala tapi kita negara lemah itu islam lemah tak mampu nak buat uh, yes kebiasaan beragama tu isu yang lain. Kebiasaan agama itu apabila kita katakanlah kita nak masuk masa katakanlah kita ditakdir Allah taala bagi kekuatan kepada umat Islam eh. Katakan Allah taala takdirkan kekuatan kepada umat Islam. Maka kita pun pergilah ke ke Israel. Negara Israel ya eh. bukan kepada Israel. Negara Israel kita kata sama ada terima Islam ataupun jizyah ataupun perang. Kalau kami menerima jizyah kami menerima jizyah kami tak mesti kami nak terima jizyah jizyah ni apa harta uh, masih kena bayar cukai dan anda sebut dalam kuliah sebelum ni bahawa jizyah hanyalah pada sangat sikit jizyah dia orang Islam kena bayar zakat fitrah kena bayar zakat emas kena bayar zakat perak kena bayar zakat tumbuhan tanaman kena bayar zakat kena bayar zakat buah-buahan uh, buah-buahan maksudnya uh, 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 iaitu apa dia anggur dan juga kurma bukan semua buah Kena bayar zakat perniagaan. Kau tanam durian banyak-banyak pun. Kalau dia berniaga dengan durian tu. Kena bayar zakat. Bayar zakat durian. Zakat binatang ternak. Zakat harta. Uh, zakat, um, uh, zakat harta apa tu? Harta, penja, uh, harta galian. Harta karun. harta karun. Harta karun. Harta galian. Harta karun. Semua kena zakat. Orang kafir satu jizyah Orang kafir tak wajib bayar zakat. ni. Syarat dia Muslim. Muslim. Berakal. Apa? Uh, memiliki harta itu secara mutlak bukannya memiliki harta maksudnya pemilikan yang penuh cukup haul dan nisab itu syarat zakat semua tahu semua belajar kita fiqh baik dia banyak jizyah macam kita sekarang orang bukan Islam bayar cukai nah. jadi itu maksud kebebasan beragama kebebasan beragama maksudnya kamu wahai Hindu nak beragama Hindu faham kan tapi jangan zahirkan kesyirikan Okey. Naam. Bukan kesyirikan. Ha, tak boleh tak boleh zahirkan sebab tu Imam Syafi'i rahimahullah dinaskan. Jadi dan kita iktilak salat mustaqim. Tidak mereka pada hari perayaan mereka tidak zahirkan loceng, tidak menzahirkan berhala, tidak menzahirkan api. Maksud ibadah mereka dalam ruang lingkup mereka sahaja. Ruang lingkup mereka sahaja. Tak jangan sebarkan kesyirikan. Jangan sebarkan agama mereka ke tempat lain. Ini maksud kebebasan beragama. Kita tak boleh paksa dia masuk Islam. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan untuk suruh orang masuk Islam. Tak boleh paksa pun. Bahkan dalam Islam. Macam mana nak paksa masuk Islam pula? Tak sah pun kalau masuk Islam terpaksa. Tidak sah pun masuk Islam secara terpaksa. Itu masuk kebiasaan beragama. Dan bila dia masuk dalam negara Islam. Dah duduk dalam negara Islam. Dan taat kepada hukum Islam. Kepada undang-undang Islam. Maka haram kita menyentuh darah ni. Bahkan sebagai ulama' menaskan bahawa mereka macam orang Islam dari segi tak boleh langgar harta. Tak boleh langgar maruah. Dan tak boleh tumpahkan darah mereka. Barakallah Fik Syekh Syahr. Okey, uh, Abu Ahmad pula. Jadi pandangan mengenakan hukum haram menjatuhkan pemerintah hanya khusus pada di Agung yang tidak kepada Perdana Menteri. Yang datang dari parti politik yang menang pilihan Minta pandangan Ustaz. Ini kita sebut. Islam diletakkan prinsip kita taat pada pemimpin. Dan pemimpin tertinggi Malaysia adalah Sultan. Raja. Kemudian, Raja ini dia ada eksekutif dia lantik pasukan eksekutif dia. Maksudnya kita tengok dalam kita atas sultan, bawah ni eksekutif, perundangan dan sekian. Betul tak? Kita tengok dalam Malaysia punya sistem. Bila kuasa eksekutif tu hendak diberikan kepada individu tertentu, maka diadakan pilihan raya. Okey, isu pilihan raya dia terima atau tidak dalam Islam itu kita letak tepi dulu. Maka sultan yang kata, "Nah, sekarang saya dah bubarkan eksekutif saya. Maka kamu semua pilihlah siapakah orang yang layak untuk di jadi menjadi eksekutif bagi hamba bagi beta bukankah macam tu sistem kat malaysia si abu ahmad okey nعم nah. benar masih ha, Ahmad jadi kalau itulah kita punya jadi bila memilih kita pilihlah mana yang terbaik kita pilih ikut prinsip yang islam telah tetapkan ketua tertinggi negara kita yang kata pilihlah. Dia semua pilih. Dia yang bubarkan dia punya eksekutif dia. Tetapi katakanlah bila eksekutif dipilih tu ada masalah berlaku setentu maka dia boleh bubarkan seperti yang berlaku dekat Malaysia baru-baru ni. Kerajaan yang terbaru ini dilantik bukan melalui proses pemilihan yang sebelumnya maka dia, uh, di di, di maksud berkumpullah sebahagian yang telah terpilih pada bulan yang lepas maka diangkat. Dan kaedah kita ustaz raya ialah sistem yang batil. Apakah kita kena taat juga pemimpin yang dilantik dalam dalam sistem yang batil, kita kata pemimpin yang dilantik dalam sistem yang batil juga wajib ditaati selagi mana mereka muslim. Al Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala disebut ni ketika dihuraikan tafsir uh, uh, tafsir ayat dalam surah al-Baqarah. Uh, kunnal uh, malaikati yaju inni ja'ilun fil ardi khalifah buka tafsirnya banyak inni ja'ilun fil ardi khalifah aku nak jadikan di muka bumi Allah taala ni satu khalifah kunal alim min al-kasyir rahimahullah dia kata lantikkan khalifah tu empat satu dengan nas dengan al-Quran yang kedua dengan isyarat yang kedua dengan isyarat maksudnya, macam mana macam ubak as-siddiq isyarat dia bukan dengan nas tak sebut tapi dengan isyarat isyarat ni maksudnya apa Uh, ada petanda-petanda macam Nabi suruh Abu Bakar silik jadi imam atau seumpama dengannya uh, dengan nak isyarat. Yang kemudian yang ketiga dengan cara uh, apa ni? di apa diberikan, diberikan jawatan macam Abu Bakar bagi dekat Umar Al-Khattab, sah juga. Diberikan uh, Diberikan jawatan Sama juga macam raja Raja bagi pada anaknya Diberikan jawatan Macam Abu Bakar bagi dekat Umar Jadi Yang seterusnya syurah Syurah macam Pemerintahan Lantikan Uthman bin Affan melalui syura. Seterusnya, bukan bukan 4 dan 5. Kudas seterusnya melalui cara al-ahlul halli wal aqli, iaitu sekelompok manusia orang yang bagus agamanya, bagus pemikirannya, bagus dia punya ilmunya, dipilih untuk lantik orang. Yang ni, yang terakhir sekali iaitu ada orang merampas ada orang naik. Maksudnya merampas ni cara yang syar'i tak? Cara yang tak syar'i. I. Dia naik dengan cara yang tak syar'i. I. Naik cara tak syar'i pun kena taat juga tak? Kena taat. Wallahu taala alam bisawab. Ada tak dalam dalam kitab Ibnu Katsir, Ibnu Katsir disebut. Kelima-lima cara ini kena taat. Kena taat dalam ketaatan dalam perkara yang makruf. Barakallahu fiik. Uh, dan manaf ta'ala kepada Allah Ta'ala kepada Rasul Memimpin adakah ayat terjemahan ayat surah An-Nisa Atau hadis berdasarkan kisah pasukan Al-Qamah tadi Jadi hadis dalam kisah Al-Qamah tadi itu hadis Uzafah tadi. Dan juga hadis Ali tadi ialah syarah huraian kepada ayat tadi. Adalah ayat. Dan kaedah dia ialah apa dia? Al-Ibrah bi'umum billah. Iaitu pengajaran diambil daripada umum lafaz. Bukan hanya pada kejadian itu yang khusus. Wallahu ta'ala alam bersawab. Saya rasa insyaAllah inilah ringkasan daripada apa yang kita belajar hari ini masya Allah belajar kitab sirah tapi padanya ada fiqah padanya ada uh, masya Allah sebab tu ulama salah kata apa ajarlah anak kamu sirah kami ajar anak kami sirah baca kami ajar anak kami al-Quran kami ajar anak kami sirah kami juga dengan sama ulama salah kata pula dia kata ajarlah ajar sirah kerana itu adalah seluruh ilmu dunia ilmu dunia maksudnya seluruh ilmu yang yang perlu yang diperlukan oleh ستيؤمن إسلام الله تعالى بالصواب سبحانك اللهم وبحمدك شر لا إله إلا أنت استغفرك واتوب إليك صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.